Baik, ini adalah topik yang terakhir iaitu materials dan juga material testing. Jadi dalam topik materials dan material testing ni kita ada test. Ya. Tapi jangan takut, test ni adalah take home test. Ya. Jadi boleh study balik nota ni untuk menjawab soalan test nanti saya akan bagi lepas kelas tamat, dan test ni perlu dihantar besok. Ya, perlu dihantar besok. Okey. Jom kita mula berkenaan dengan materials dan juga material testing. Okey. Okey, jadi sangat penting untuk kita belajar berkenaan dengan materials ni. Sebab apa? Materials ni diperlukan di mana-mana. Ya, jadi bagi seorang yang engineer, dia perlu tahu berkenaan dengan materials sebelum dia nak bekerja berkenaan dengan materials tu. Ya, jadi contoh kalau dia nak gunakan metal, dia kena faham apa sifat metal tu. Ya, kalau dia nak gunakan plastik, dia kena faham apa sifat plastik. Ya, jadi sangat penting untuk kita belajar berkenaan dengan materials, khususnya properties of materials ni. Ya, properties of materials ni ada banyak. Kita ada mechanical properties of materials, kita ada physical properties, kita ada chemical properties. Ya, macam dalam slide ni. Ya, contoh mechanical properties ni adalah strength, toughness, hardness, ductility, elasticity, fatigue dan juga creep. Ya, ada banyak lah. Ya, ada banyak berkenaan dengan materials ni. Okey, jadi dalam banyak-banyak materials ni, properties of materials ni, yang paling penting sekali ialah mechanical properties. Ya, sebab apa? Structure ni dia akan mengalami kesan-kesan mechanical. Ya, contohnya dia akan mengalami force. Ya, force. Jadi kita kena tahu dia punya mechanical properties. Ya, dan dalam banyak-banyak mechanical properties ni, yang paling penting sekali adalah strength, kekuatan suatu material. Ya, sebab apa? Bila kita nak guna material tu, kita nak tahu material ni kuat ke tidak, dia tahan ke tidak dengan force. Ya, jadi yang penting adalah dia punya strength. Ya, untuk kita ukur strength, kita kena tahu nilai stres yang dialami oleh suatu material. Ya, seperti yang apa kita belajar tadi lah. Ya, nilai stres dia. Ya, jadi tadi kita dah belajar stres, formula dia, simbol dia adalah sigma. Dia adalah force dibahagikan dengan area. Ya. So stress kita dah belajar tadi, dia ada jenis-jenis dia, itu kita ada tension force, compression force dan juga shear. Stress ya. Tension stress, compression stress dan juga shear stress. Alright, ini kita dah tunjuk dah tadi kan. Okey, jadi sekarang ni kalau kita nak tahu strength sesuatu material tu, kita kena buat ujian. Kita kena test. Ya, dan dalam banyak-banyak test yang paling biasa sekali dibuat adalah kita buat tensile test nama dia. Ya, macam dalam rajah ni, tensile test. Ya. Ya, daripada tensile test ni kita boleh tahu nilai-nilai failure intention, macam mana suatu material tu gagal melalui tegangan, failure intention. Kita boleh dapat suatu parameter kita panggil Young's modulus, dan juga kita boleh dapat nilai tensile strength, nilai kekuatan tegangan material tu. Ya. So apa yang kita buat? Kita letak kita punya spesimen. Spesimen kita biasanya bentuk dia macam ni. Ya, bentuk ni kita panggil dog bone specimen. Ya. Kemudian kita masukkan dalam mesin. Ini mesin lah, dia ambil bahagian yang ni saja mesin. Kita akan grip lah. Belah atas dengan belah bawah ni kita grip. Lepas tu kita tarik. Ya, kita tarik dia. Ya. Sama ada belah bawah ni stay, belah atas akan naik ke atas, ataupun belah atas ni fix, belah bawah ni akan ditarik ke bawah. Ya, so kita akan tarik material tu sampailah dia putus. Ya, jadi test yang ni kita panggil sebagai tensile test. Okey, jadi apa yang diukur dalam ni, kita akan ukur berapa banyak material ini telah memanjang, dan kita akan ukur berapa daya yang diperlukan untuk menarik dia. Ya. So, daripada nilai daya, kat sini nilai daya, simbol dia kat sini dia guna P, tapi sama je, daya boleh P F. Daripada nilai daya tu, kita ukur nilai stres,
itu nilai daya bahagikan dengan area. Ya, kita dapat nilai stres. Kemudian daripada pemanjangan ni kita ukur berapa banyak pemanjangan, iaitu nilai panjang tolakkan dengan panjang akhir bahagikan dengan nilai panjang tolakkan dengan panjang asal bahagikan dengan panjang asal, kita akan dapat nilai strain E. Alright? Nilai stres yang kita kira ni kita panggil sebagai engineering stress. Ya. Sebab apa kita panggil engineering stress? Sebab nilai area yang kita pakai ni adalah nilai area asal. AO ni, original area asal. Nilai strain yang kita kira tadi tu pun kita panggil sebagai engineering strain. Sebab apa? Nilai panjang yang kita gunakan ni adalah nilai panjang asal. Ya, panjang asal. Jadi nilai pemanjangan itu delta dibahagikan dengan panjang asal, kita dapat nilai strain. Alright? Boleh? So far boleh ke? Boleh. Okey, bagus. Okey, jadi sekarang ni apa yang kita buat? Nilai stres dan nilai strain ni kita plotkan dalam graf. Di mana paksi Y ialah nilai stres, paksi X adalah nilai strain. Ya, dan bila kita plotkan, kita akan dapat graf seperti ini. Ya. Boleh nampak? Graf ni. Boleh. Boleh. So, apa yang kita dapat adalah paksi Y ni adalah paksi stres, paksi X ni ialah paksi strain. Ya. So, kita akan dapat graf ni, curve ni, mula sekali kita akan dapat garis lurus. Ini adalah kawasan garis lurus. Ya. Kemudian kita akan dapat curve. Ini dah masuk kawasan curve. Kawasan lengkuk. Ini garis lurus, lepas tu dia akan masuk kawasan curve sampailah maksimum. Inilah kawasan maksimum. Kemudian curve kita akan menurun. Akhir sekali dia akan fracture, dia akan patah. Ini graf yang kita dapat. Okey. Daripada graf ni kita akan dapat beberapa data yang penting lah. Ya. Iaitu data yang pertama sekali ialah kita boleh dapat nilai yield stress. Itu di sini nilai yield stress. Nilai yield stress ni dia adalah nilai yang membezakan antara kawasan garis lurus ni dengan kawasan curve. Ya. Itu adalah point yield stress tu. Ya. Kenapa yield stress ni penting? Sebelum yield stress ni kita nyatakan, kita menganggap bahawa material tu tahan nilai stres yang diberi. So kita bagi nilai stres, dia akan memanjang. Dia masih lagi tahan. Lebih kepada nilai yield ni bermaksud material tu dah yield dah, dia dah mengalah. Ya, jadi kita kenakan stres yang sikit je dia dah memanjang dengan banyak. Itu kepentingan yield stress tu. Ya. Jadi lebih kepada nilai yield stress, material telah pun mengalah nama dia. Ya, yield dalam bahasa Melayu alah, dia dah mengalah. Alright? Kemudian kedudukan yield stress ni kadang-kadang kita tak nampak. Kita tak boleh nak bezakan antara kawasan garis lurus dengan kawasan curve. Jadi untuk dapatkan nilai yield, kalau berlaku keadaan macam tu, kita gunakan offset ni. Ya, itu nilai offset ni. Sekejap nak keluarkan pen. Nilai offset di sini, nilai offset. Nilai offset ni adalah nilai 0.001 dalam paksi strain tu, nilai 0.01. So nilai 0.01 ni, so apa yang kita buat? Kita buat suatu garis, kita lukis satu garis yang selari dengan garis asal. Lepas tu garis yang kita lukis tu di tempat di mana dia memotong curve yang asal, itu adalah nilai yield stress. Boleh faham ya? Okey. Okey, baik. Okey, kemudian okey. Break even pula. Apa tu? Ini belajar subjek lain break even ni. Break even analysis. Bukan. Tak ada break even. Okey. Next, data yang kita boleh dapat daripada graf ni adalah ultimate tensile strength.
Ya, ultimate tensile strength. Itu ultimate tensile strength ni adalah point yang paling maksimum sekali dalam curve kita. Itu bahagian yang ni. Ini adalah ultimate tensile strength. Ya, UTS. Ya, ultimate tensile strength ni kiranya adalah nilai stres yang paling tinggi yang boleh ditampung oleh material tu. Okey. Okay, kemudian lepas ultimate tensile strength dia akan menurun menghasilkan fracture. Okey? Okey. Seterusnya, sekejap, ada lagi tak? Okey, ni lagi sekali Jadi kita ada yield stress, kita ada ultimate tensile strength, kita ada kedudukan dia fracture, ini fracture stress, ya. Kemudian di kawasan garis lurus ni kita panggil kawasan linear elastic range. Di kawasan garis lurus ni curve kita dikawal oleh Hooke's law yang kita belajar tadi. Ya. Itu di kawasan ni nilai Hooke's law tu adalah nilai stres bagikan dengan nilai strain. Ya. Memberikan nilai E besar ni yang kita belajar tadi itu modulus of elasticity. Ya. Tadi kan kita belajar. Ataupun nama lain bagi modulus of elasticity ni adalah Young's modulus. Nama lain dia. Okey. Jadi Hooke's law ni dia berlaku dekat kawasan garis lurus saja. Dan nilai stres bahagian dengan strain ni sebenarnya adalah kecerunan bagi garis lurus ni. Dia punya kecerunan. Jadi di kawasan garis lurus ni kalau kita ukur kecerunan itu nilai stres kat kawasan yang tegak dan nilai strain kat kawasan yang lurus. Ya, kita akan dapat nilai kecerunan dia. Jadi ini adalah nilai sigma. Hilang. Tak boleh hilang pula. Ya, jadi kita adalah dia punya kawasan ni adalah nilai sigma, yang mendatang ni adalah kita punya nilai strain E. Okey. Jadi di kawasan garis lurus ni kita akan dapat modulus of elasticity ataupun modulus yang nilai E besar, dia adalah nilai stres bahagikan dengan nilai strain di kawasan garis lurus. Okey? Boleh faham Boleh lah. Ya, doktor. Boleh lah. Macam letih je tu. Ya, doktor nak sama. Tak makan dok. Okey, siapa yang tanya tadi? Doktor, pasal tadi yang nilai 0.01 tadi tu memang nilai dia tu ataupun Memang nilai yang kita kira kan kat kawasan ni kan, ini adalah nilai-nilai strain kan. Kalau kita plotkan graf, jadi kat sini ada nilai ni. Jadi kita ambil nilai 0.001. Ya. Okey. Kita teruskan. Okey, data yang seterusnya yang kita boleh dapat dalam daripada graf stres melawan stres ni adalah toughness. Ya, toughness. Okey, tapi untuk nilai toughness ni, untuk dapatkan dia kita kena alter sikit graf stres melawan strain ni, di mana nilai stres tu kita kena gunakan nilai true stress dan nilai strain tu kita kena gunakan nilai true strain. Ya. Tadi kita belajar kan, untuk graf yang tadi, nilai stres tu kita panggil sebagai engineering stress kan. Nilai strain tadi kita panggil sebagai engineering strain. Betul? Tadi kan? Yang ni. So, engineering stress adalah nilai force bahagikan dengan original area. Nilai engineering strain adalah nilai extension, pemanjangan bahagikan dengan original length. Ya. Nilai engineering stress dan juga nilai engineering strain ni dia bukannya nilai stres dan strain yang sebenar. Bukan yang sebenar. Sebab apa dia bukan sebenar? Sebab kita gunakan nilai original area. Ya, masa kita tarik tu, ya, sepatutnya nilai stres dia mestilah dibahagikan dengan area semasa kita tarik. Bukan dibahagikan dengan area asal. Ya, sebab apa masa kita tarik tu dia punya area berubah tau. Dia punya cross section area bagi spesimen tu. Boleh bayangkan macam getah kan? Ya, bila kita tarik dia makin kecil kan dia punya diameter.
Ya. So dia punya cross section area itu dah berubah sebenarnya. Jadi kita tak boleh guna original area. Ya. Cuma kita nak mudah kira nilai untuk engineering stress kita bahagikan dengan original area. Sama juga dengan strain ni. Untuk mudah kira kita bahagikan dengan original length. Tapi ini bukan nilai stress ataupun bukan nilai stress ataupun nilai strain yang sebenar. Ini adalah engineering stress dan juga engineering strain nama dia. Ya. Yang sebenar adalah nilai true stress dan juga true strain. Ya. Di mana nilai true stress bagi pen sheet. Nilai true stress itu nilai sigma T. Dia adalah nilai force ataupun nilai force lah tu kita pakai P sebagai force bahagikan dengan area sebenar, AI nama dia. Ya. Dan nilai strain, nilai true strain ini dia adalah nilai delta bahagikan dengan panjang instantaneous, panjang semasa, Li. Ya, itu adalah nilai true stress dan juga nilai true strain. Okey? Jadi nilai true stress tu adalah masa kita tengah tarik tu, area semasa kita tengah tarik tu yang kita gunakan. Ya. True strain pun sama. Masa kita tarik tu, panjang semasa kita tarik tu yang kita gunakan untuk kita dapatkan nilai true stress dan juga nilai true strain. Okey, boleh? Boleh ikut Senyap je. Boleh lah. Boleh. Ke tengah tidur ni? Kalau tidur pun saya tak tahu. Boleh. Boleh. Kita kena bagi refresh. Doktor kena bagi refresh kita orang ni. Mengantuk semua kan. Semua tengah stress So, kalau dia tak ada efek pada length kata length original, tapi length calculator dia tak ada, dia tak mention length apa? Sekarang ni dah base pada length original. Okay, bila dia dah stress, dah full stress dia area akan effect the area. How about the length? Dia ada tu the length original ataupun dia ada length calculation dia sendiri? Length dia memang akan memanjang lah bila kita tarik. Bila kita tarik dia akan panjang kan. Ya, tapi kalau engineering strain tu dia akan compare dengan panjang asal. Panjang sebelum kita tarik. Ya, sebab tu nilai dia tak sama sebenarnya nilai true stress dengan true strain. Right? Okey, jadi sekarang tak ada mention dia punya maximum length untuk yang strain tadi. apa dia? Dia tak ada mention untuk calculate untuk maximum length yang calculator. Untuk maximum length tu kita ukur je lah panjang dia. Kita ukur. Jadi dalam mesin tu dia ada kaedah lah untuk dia ukur. Dia guna sensor untuk ukur panjang specimen. Okay. Bising sikit minta maaf. Okay, alright. Jadi sekarang ni kalau kita plotkan graf true stress yang warna biru ni dengan true strain yang baru di sini, curve apa yang kita dapat? Kita akan dapat curve yang warna biru ni. Iaitu di mana kita akan dapat juga garis lurus yang sama, tapi sampai nilai maksimum tu, kita punya curve dia akan naik je terus, tak turun-turun. Sampailah fracture. Right? Itu beza dia antara graf tadi. Graf tadi adalah engineering stress melawan engineering strain. Kalau true stress melawan true strain, kita akan dapat nilai graf yang menaik je macam ni. Alright? Okey. Kenapa kita kena gunakan nilai true stress dengan true strain? Daripada graf true stress dengan true strain ni, kita akan dapat nilai toughness. Di mana nilai toughness ni ialah area under true stress strain curve. Nilai dia punya area. Ya, iaitu yang ni. Itu area under curve. Ni curve yang biru ni adalah curve true stress melawan true strain kan. Jadi kita buat satu garis.
Satu garis yang selari dengan curve asal. Nampak tak? Garis yang putus-putus yang saya lukis tadi, dia selari kan dengan curve yang biru tu kan? Ya. Ya. Jadi area under curve tu adalah area yang ni. Area tu. Ya. Itu adalah area under the curve. Right? Area under the curve. Sangkut ni. Okey, jadi yang saya lorekkan tadi, ni adalah nilai area under the curve bagi true stress melawan true strain. Ya, dan jumlah area ni, berapa besar area ni kita boleh ukur, ya, dalam sentimeter persegi ke macam tu lah, ya, kita boleh ukur, dan jumlah area tu kita akan dapat nilai toughness. Alright? Okey, apa yang dimasukkan dengan toughness ni? Ya, toughness ni apa dia? Kekuatan. Kekuatan, strength tadi. Tadi strength adalah kekuatan. Toughness apa? Ketahanan Bukan. Dia bukan kesaduan. Kesaduan pun bukan. Ya. Jadi keupayaan. Ketahanan. toughness ni adalah dalam bahasa Melayu kelihatan. Lihat. Lihat. Toughness, kelihatan. Lihat ya. Macam daging lihat kan. Kalau kita masak daging, kadang-kadang daging tu lihat lagi kan. Itu maksud toughness. Dia tak gapo dok kalau tak lembut kan. Ya. Dia tak empuk kan, beli daging tak empuk lagi kan. Jadi dia lihat. Jadi kita tarik dia tu, dia susah nak memanjang. Itu yang dimasukkan dengan toughness. Dalam material lah. Ya. Bila tarik tu, bila kita tarik dia tak memanjang. Sangkut ni. Sangkut lagi. Bila kita nak tarik dia tak memanjang. Itu toughness nama dia. Ya. Dia tak macam plastik. Plastik kan kalau kita tarik dia boleh manjang dengan banyak kan? Plastik. Macam kaca pula, kaca kita tak boleh tarik dia langsung. Bila kita ketuk je dia pecah. Ya. Jadi toughness ni dia di tengah-tengah antara plastik dengan kaca. Ya. Dia boleh ditarik dengan banyak dan juga dia susah nak patah. Itu adalah toughness maksud dia. Boleh bayang tak? Itu belting. Macam belt kan, macam getah yang tough lah kan, yang susah nak memanjang. Tu dia ada sifat toughness nama dia. Right? Boleh? Boleh. Alright, bagus. Okey, seterusnya data yang kita boleh dapat dari graf stress melawan strain adalah ductility. Ya. Ductility ni adalah measure how much the material can be stretched before failure. Ya, iaitu berapa banyak material tu kita boleh tarik sebelum dia putus. Ya, jadi lagi panjang kita boleh tarik dia, lagi tinggilah nilai ductility. Ya. Apa maksud ductility dalam bahasa Melayu? Tahu? Tak boleh teka? Tak tahu Ductility dalam bahasa Melayu adalah kemuluran. Kemuluran. K-E-M-U-L-U-R-A-N. Kemuluran. Itu adalah ductility. Mulur. Dia macam bahasa Jawa sikit. Ada orang Jawa kat sini. Kalau bukan orang Jawa tak tahulah, tak faham lah. Jadi ductility dalam bahasa Melayu adalah kemuluran. Berapa banyak materials tu kita boleh stretch, kita boleh panjangkan sebelum dia patah. Ya. Formula dia adalah 100 darabkan dengan final length, tolakkan dengan original length, bagikan dengan original length. Ya, itu adalah nilai ductility. Ya.
Original length ni adalah panjang asal sebelum kita lakukan testing. Final length ni adalah panjang selepas dia patah. Ya, jadi bila kita tarik dalam testing tu, tensile test tu, bila dia dah putus, kita rapatkan balik, kita ukur panjang dia. Ya, jadi itu kita dapat final length. Ya, jadi final length tolakkan dengan original length, bagikan dengan original length, darab 100 kita dapat nilai ductility. Alright? Okey. Jadi saya rasa setakat ini saja saya ajar untuk topik yang ketujuh ni. Ya. Jadi daripada awal tadi itu kita belajar berkaitan dengan tensile test, ya. Kemudian kita belajar apa data yang kita boleh dapat daripada tensile test, itu kita boleh dapat nilai yield stress, kita boleh dapat ultimate tensile strength, kita boleh dapat nilai modulus of elasticity, dan kita boleh dapat nilai toughness. Cuma toughness ni kita boleh dapat daripada nilai true stress dan juga true strain, dan kita boleh dapat nilai ductility. Okey. So daripada apa yang kita belajar ni, anda boleh dah lah jawab soalan test yang saya akan bagi nanti. Alright? Okey. Doktor, PMA hantar due date dia bila? Besok petang. Tak, PMA. Oh, PMA. Oh, dah cerita pasal PMA. Sekejap, PMA nanti kita cerita lepas ni. Yang ni sampai besok petang. Ini test, soalan test. Test 2 ni sampai pukul berapa? Sekarang pukul apa? Pukul 3. Pukul due date deadline pukul 4 petang besok lah. 4 petang besok. Okay. Alright? Okey, yang lain ni awak boleh baca sendirilah. Ya, ini semua adalah nilai-nilai properties yang penting juga untuk materials, ya. Tapi ini tak masuk dalam test lah. Okey, boleh? Okay. Boleh, Dok. Okay, boleh. Terus saya tamatkan recording.